yang tengah tengok tu subscribe sekarang, okey? Hi guys, welcome back to my channel. Okay, hari ni aku nak share dengan korang resepi keropok Maggi ala-ala keropok lekor gitu. Okay, jom kita start. Bahan-bahannya ialah Maggi, telur dan tepung gandum. Mula-mula rebuskan Maggi. Lepas dah rebus, tuskan air. Kemudian masukkan Maggi, perencah Maggi dan telur ke dalam blender. Lepas tu blenderkan sehingga hancur dan sebati. Kemudian masukkan sedikit tepung di dalam bekas. Masukkan adunan yang telah kita blenderkan tadi di dalam tepung. Gaulkan adunan Maggi bersama tepung agar tidak terlalu lembik. Jika adunan masih lembik lagi, masukkan sedikit demi sedikit tepung. Jangan terlalu banyak tepung, nanti keropok Maggi akan keras. Kemudian taburkan tepung di atas tempat yang rata. Selepas tu ambil sedikit demi sedikit adunan, gelekkan supaya menjadi bentuk panjang seperti keropok lekor. Jika adunan masih melekat di tangan, korang boleh sapukan sedikit tepung di tangan supaya adunan tak melekat dekat tangan. Lepas tu rebuskan di dalam air yang mendidih. Agak-agak macam dah timbul, korang boleh angkat dan toskan. Lepas tu potongkan kecil-kecil, terpulang pada korang, korang nak potong bentuk yang macam mana. Panaskan minyak, kemudian gorengkan keropok yang telah kita potongkan tadi. Agak-agak keropok dah kekuningan dan garing, korang boleh angkat dan tuskan minyak. Keropok Maggi is done!